Bonda nak sekat duit dalam akaun tu. Tak boleh bonda. Itu duit Amanda. Itu janji dulu, sekarang dah lain. Bonda kalau Aat buat macam tu, orang akan tuduh Aat munafik. Itu hak isteri Aat. Pertama, dia bukan isteri Aat lagi. Kedua, Aat bukan munafik, dia yang munafik. Dia mengaku anak lelaki lain sebagai anak Aat. Tapi Aat pun ada salah juga, bonda. Kenapa Aat ni berlembut sangat? Kenapa nak kesian sangat dengan Amanda tu? Aat kena ingat Amanda ada NGO. Boleh tolong dia bila-bila masa je ambil anak Aat. Tambah-tambahan lagi kalau dia ada duit. Taklah, Aat ikut cakap bonda. Nah, macam itulah nak bonda.